Sebelum River Belanda tak ada. Ni tak ada, tak ada view, tak ada view. Ini kau training dalam SD. Tak ada. Tak, ini agak kita ambil dia. Betul. Ni video video. Sana ni. Tapi kalau yang berkepuk tu sana kita akan habis. Tapi sampai tahap habis tu kita macam kita api ya. Api lama. Sini tak ada grab. Oh, sini tak ada. Sini tak ada grab. Aduh. Okay. All the best runners, good luck. Good luck. Enjoy the run. Main ni main panas kita ni. Sekarang jam pukul juga dah pukul 10 kot. Hampir 11 dah. Kan? Hampir tempat U-turn lah. Tempat U-turn 25 km. Sekarang hampir 20 km baru. Time 3 jam. 3 jam. So ok lah, main panas sikit. Okay, panas lah, panas. Akan pastikan habis. First lah, virgin. Virgin 50. First event masuk. Terus 50 babes. 50. Makan sosik. Okay, drama bermula 30 km nanti. Drama bermula. Standby. Alright. Alhamdulillah, sudah menghampiri finishing line. Tapi 8 jam 20 lebih minit. Tapi alhamdulillah, akhirnya sampai. Yang penting kita sampai. Ya. Yeah.